Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Arif daripada YouTube channel Kujinku. Marilah sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga kita dilindungi daripada ancaman wabak COVID-19 yang semua sudah sedia maklum. Sekarang ni negara kita berada dengan ancaman wabak COVID. Jadi sebentar tadi kita pun dapat daripada perutusan khas daripada Yang Berhormat Perdana Menteri mengenai COVID-19. Mungkin kawan-kawan dekat luar sana mungkin belum terlepas dengar daripada live daripada TV tadi. Okay, dekat sini saya ingin ulang balik apa yang di perutusan yang dikeluarkan oleh Perdana Menteri kita. Jadi dekat sini kerajaan telah memutuskan untuk melaksanakan perintah kawalan gerakan mulai 18 Mac 2020 iaitu lusa sehingga 31 Mac 2020 di seluruh negara. Perintah kawalan ini dibuat di bawah Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 dan Akta Polis 1967. Perintah penggerakan ini meliputi yang pertama saya baca, larangan menyeluruh penggerakan dan perhimpunan ramai di seluruh negara termasuk aktiviti keagamaan, sukan, sosial dan budaya. Untuk menguatkuasakan larangan ini, semua rumah ibadat dan permis perniagaan hendaklah ditutup kecuali pasar raya, pasar awam, kedai runcit dan kedai berboneka yang menjual barangan keperluan harian. Khususnya untuk umat Islam, penangguhan semua aktiviti keagamaan di masjid dan di surau termasuk solat Jumaat adalah selaras dengan keputusan mesyuarat jawatan kuasa muzakarah khas yang telah bersidang pada 15 Mac 2020. Yang kedua, sekatan menyeluruh semua perjalanan rakyat Malaysia keluar negara. Bagi yang baru pulang dari luar negara, mereka dikehendaki menjalani pemeriksaan kesihatan dan melakukan kuarantin secara sukarela selama 14 hari. Yang ketiga, sekatan kemasukan semua pelancong dan pelawat asing ke dalam negara. Keempat, penutupan semua taska sekolah kerajaan dan swasta termasuk sekolah harian, sekolah berasrama penuh, sekolah antarabangsa, pusat tahfiz dan lain-lain institusi pendidikan rendah, menengah dan pra-universiti. Yang kelima, penutupan semua institusi pendidikan tinggi IPT, awam dan swasta serta institut latihan kemahiran di seluruh negara. Dan yang paling akhir sekali, yang keenam, penutupan semua permis kerajaan dan swasta kecuali yang terlibat dengan perkhidmatan penting negara iaitu air, elektrik, tenaga, telekomunikasi, pos, pengangkutan, pengairan, minyak, gas, bahan api, pelincir, penyiaran, kewangan, perbankan, kesihatan, farmasi, bomba, penjara, pelabuhan, lapangan terbang, keselamatan, pertahanan, pembersihan, peruncitan dan bekalan makanan. Saya daripada YouTube channel Kucingku ingin
nasihatkan kepada seluruh rakyat Malaysia dan kepada semua yang menonton video saya ini, jangan panik. Kita ikut je arahan daripada kerajaan, apa yang patut kita buat. Jadi lagi sekali, marilah sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga seluruh rakyat Malaysia ni berada dalam keadaan selamat. Jadi itu saja daripada saya, YouTube channel Kucingku. Assalamualaikum.